kontraktor terbalik rasuah sedia untuk disenarai hitam. Kontraktor akan disenarai hitam jika terlibat dengan isu rasuah. Menurut Ketua Setiausaha Kementerian Kerja Raya, Datuk Syed Omar Sharifuddin, pihaknya memandang serius isu tersebut. Tegasnya, Lembaga Pembangunan Industri Pembinaan CIDB sentiasa dirujuk bagi mendapatkan data kontraktor yang bermasalah. Apa-apa saja isu berkaitan dengan kontraktor di bawah Akta 520, CIDB boleh melaksanakan macam-macam perkara yang bersesuaian mengikut aturan yang sedia ada. Bila mereka katalah mohon untuk satu-satu projek, kita akan refer balik kepada CIDB database. Database CIDB dan semak mereka ada isu-isu tertentu, kita akan tidak nilai mereka lah. Tambah beliau, isu rasuah dalam kalangan kontraktor juga nyata memberi impak besar dalam industri berkenaan. Satu daripadanya, mungkin kos akan meningkat lebih tinggi. Keduanya, mungkin projek-projek akan terkendala disebabkan oleh peruntukan yang diperoleh oleh mereka menjadi kurang disebabkan mereka melakukan perkara-perkara yang tidak betul. Jadi pada saya, sesiapa saja kontraktor yang ingin memasuki ini, kita perlu terus. Perlu benar-benar berkepayaan untuk melaksanakan. Beliau berkata demikian selepas menjadi tetamu program Selamat Pagi Malaysia di Angkasa Puri.